Mau lu tinggal ya. Okay, gang, kita ada kat kedai Mr. Bomb Terpadu, number one Thailand. Number one Thailand. Number one Malaysia dulu lah. I don't number one. Mesin dino dalam rumah ya, gang. Ah, nampak ni mesin dino Mr. Bomb rasik ni. Dalam rumah mesin dino. Ni rumah bengkel machinery semua ada sini. Nampak geng dia ni motor dia bawah ni. Tu, padu geng. Number one Thailand. Ya ni dia nak bawa pi tunjuk apa lagi tak tahu. Yang penting dia belanja ayak, sampai-sampai belanja ayak. Kita tengok jom. Dia ni nampak ni. Mixing shop. Ini meran motor. Meran motor. Ini Indonesia punya motor. Mr. Bomb buat. Ini meran motor punya. Nampak tu geng. Padu geng. Nampak ni. Ya, kecil super punya. Suzuka. Ya. Merah motornya. Motor Indun. Siapa dia tu? Yamaha pun tak ada masalah. Ni, dekat sikit. Casing bilik geng. Tu. Kalau tu belo, tu. Tak tahu nak buh mana lah geng. Nampak tu. Dalam. Tu. Tu belo dia geng. Mesin shop. Ni rumah dia geng.